Uy, luma. Hindi tayong ngore eh. Thank you.
Gasa. Ah, Gasa. Gasa mo kan? Dua kuri. Aku belakang. Ah, empat. Ah. Oh, kosong. Dia sama ni lah. Dia ni sama. Pero di niyo isto. Kita yung inyo. Dado man biya gulo. Sa, sa. Buang macam. Dulu. Ah, sah ada sambal luar. Ah, tu lah. Oh, itu soju. Saya tinggal. Padahalnya di kandang bintang hola ang cewa penonton ha tutup pak uno. Pemiang.
kene po ya ko. Iya 21.